Naung Diraja Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ Tunku Ismail Sultan Ibrahim menafikan dakwaan yang mengaitkan baginda dengan jawatan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Tegasnya, baginda tidak berminat dengan jawatan tertinggi Padan Induk Bola Sepak negara itu. Isu tersebut mulai timbul selepas peletakan jawatannya sebagai Presiden PBNJ pada 12 Julai lalu. Namun Tunku Ismail menafikan dakwaan tersebut. Ada pihak mengatakan yang saya letak jawatan sebagai Presiden PBNJ kerana saya ni ada angan-angan nak jadi Presiden FAM. Dah berapa banyak kali saya cakap saya tak nak jadi Presiden FAM. Baru-baru ni, ahli jawatan kuasa FAM dan juga orang-orang dalam FAM tengah pujuk saya untuk jadi Presiden FAM kerana Presiden FAM nak letak jawatan dalam masa terdekat. Tengah pujuk sangat sampai datang sini bagi saya jam FAM. Mana penyokong Johor satu? Sini. Anak jam ni saya bagi pada awak. Menurut Tunku Ismail, fokusnya kini hanya untuk membangunkan bola sepak di Johor termasuk misi mengukuhkan lagi skuad sedia ada. Namun hasrat menduduki kerusi panas Presiden FAM akan dipertimbangkan sekiranya mendapat permintaan daripada peminat-peminat bola sepak seluruh negara. Suarez, jadi saya tengah mengintai dia baru 25 tahun. Tapi buat masa ni saya kena cari duit dulu pasal dia mahal. Jadi buat masa ni saya kena minta Presiden duit sikit. Saya kena minta Presiden duit sikit untuk beli player ni. Pasal saya rasa dia adalah, dia lebih kurang macam Jorge. So kita tengah sekarang ni tengah sibuk cari partner for Jorge Pereira Diaz up front because Lucho nak retire. Selain itu, beberapa nama juga bakal digugurkan dan digantikan dengan pemain dari pasukan JDT2 dan pembelian baru. Tunku Ismail turut memaklumkan terdapat minat daripada pemain-pemain negeri yang lain ingin mewakili JDT musim hadapan termasuk dari Pahang dan Selangor. Dan orang selalu cakap bahasa famous. Bahasa yang famous yang penyokong-penyokong lain di seluruh negara buat, dia suka cakap JDT ni suka rembat player. Jadi oleh kerana diorang punya statement, saya memang nak rembat player lagi tahun depan. Saya ada dua player Pahang dah datang jumpa saya cakap berminat sangat main untuk JDT. Saya ada player Kedah, player Selangor, saya ada player Terengganu yang cakap berminat sangat nak sign dengan JDT. Tapi saya cakap kat dia, bagi saya fikir dulu. Hadir sama pada sidang media tersebut, Presiden baru PBNJ Dato' Ismail Karim turut diadakan sesi dialog bersama penyokong-penyokong pasukan JDT.